Hai, assalamualaikum. So guys, so tengok dalam graf ni, kita ada ini dipanggil sebagai graf. Ini kita gelar dia sebagai graf quadratic equation. So kita nak convert graf ni jadi linear. Macam mana bentuk dia kita nak convert? Okay, so ini graf daripada bentuk quadratic. So kita nak convert dia kepada bentuk linear. Okay guys. So ini adalah bentuk linear. Dia bergerak secara lurus. So daripada macam mana kita nak convert daripada sini kepada kat sini? So kita tengok step dia lah. Okay, so daripada persamaan ni, kita nak convert dia, so nak ungkap daripada graf lurus. So ungkaplah dia x dan y dalam sebutan x besar. So kita ada x besar dan y besar, nak ungkap adalah x kecil dan y kecil. So macam mana? So okay, let's go. Tengok contoh yang pertama. Okay, jadi untuk graf garis lurus ni, kita tengok y sama dengan mx tambah c. So y dengan s dah ada, m dengan c ni apa? M adalah kecerunan dan C adalah pintasan Y. Apa maksudnya? Garis yang memotong dekat Y. Okay, so sekarang ni berapa? 1. Okay, so jadi C dia akan jadi Y equal to MX tambah 1. Okay, so ada 1. Okay, so tengok pada references. So daripada sini kita tengok Y sama X square tolak 5X. So jadinya kita nak convert dia kepada graf linear. Graf linear tadi apa yang kita ada? Maksudnya Y equal to MX tambah 1, macam yang kita tengok. Okey, dan sini, sini 5, sini, so macam mana? Sini 5, sini tengok sini adalah 1. Okey, so dekat sini 1, kita macam mana nak eliminate dia? Yeah. So sini y sama dengan 1 x square tolak 5x, kita cari nombor yang tally lah. Sini 1, sini 1. Okey, so macam mana nak eliminate 1 ni? Okey, so kita just nak sini nak eliminate x square saja. So sini kita akan jadi, nak biarkan dia jadi 1 nombor je. So dia bahagilah dia dengan x square. Sini pun bahagi x square, kita bahagi both side lah. Okay, so after bahagi both side, okay, so after bahagi, so kita dah dapat dah y sama dengan per x square sama dengan 1 tolak 5x. Okay, so kita susun dia bagi cantik sikit lah. Nampak y over x square equal to negative 5 over x plus 1. Okay, so ini nampak tally tak dengan yang sebelum ni? Kita ada synchronize tak dengan y equal to mx plus 1. Okay, synchronize kan. So yang ni just factorizekan dia balik. So kita ada y over x square sama dengan negative 5. Okay, yang ni factorize 1 over x plus 1. Okay, so sama tak? So inilah dia bentuk dia, y sama dengan negatif 5x plus 1. So inilah dia, kita akan dapat y over x square equal to yang ni. Okay, so you guys get the better picture. Okay, if you understand something, just comment on the walls below. Thank you.